terdapat dua videokan akademik dalam apakah itu notasi saintifik dan mengapa kita perlu risau mengenainya. Dan ia juga disediakan beberapa contoh. Dan apa yang saya ingin lakukan dalam video ini ialah menggunakan CK12 org algebra saya tempah untuk lakukan lebih banyak contoh notasi saintifik. Jadi, mari ambil beberapa benda yang ditulis dalam notasi saintifik. Hanya sebagai peringatan, notasi saintifik sangat berguna kerana ia membolehkan kita menulis nombor yang sangat besar atau nombor yang sangat kecil dalam cara yang mudah untuk otak kita, satu, menulis, dua, memahami. Jadi, mari menulis beberapa nombor. Jadi, katakan saya mempunyai 3.102 kali 10 kepada saat. Dan saya mahu menulisnya dalam nilai berangka. Ia sudah dalam notasi saintifik. Ia ditulis sebagai produk kepada dengan kuasa 10. Jadi bagaimana saya menulis ini? Ia hanyalah nombor. Ada cara lambat dan ada cara pantas. Cara lambatnya ialah ini ialah benda yang sama dengan 3.102 kali 100. Kali 100 bermakna jikalau anda darabkan 3.102 kali 100 ia akan menjadi 3102 dengan 20 di belakangnya. Dan kemudian kita mempunyai nombor 1, 2, 3 di belakang titik perpuluhan dan itulah jawapan yang betul. Dan itulah jawapan yang betul. Ini ialah bersama dengan 3.102. Sekarang cara pantas untuk lakukan ini ialah lihat. Sekarang anda hanya mempunyai 3 di hadapan titik perpuluhan. Apabila saya ambil sesuatu kali 10 kepada saat, saya secara asasnya mengalihkan titik perpuluhan 2 ke kanan. Jadi 3.102 kali 10 kepada saat ialah benda yang sama jikalau saya alihkan titik perpuluhan 1 dan kemudian 2 kerana ini ialah 10 kepada saat, ianya benda yang sama dengan 3.102. Jadi ini mungkin caranya pantas untuk lakukan ia. Setiap kali anda darabkan dengan 10, anda alihkan perpuluhan ke kanan dengan 1. Mari lakukan dengan contoh yang lain. Katakan saya mempunyai 7.4 kali 10 hingga ke 4. Mari lakukan ini dengan cara pantas. Mari alihkan perpuluhan 4 ke kanan. Jadi 7.4 kali 10 hingga ke 4. Kali 10 kepada 1, anda akan mendapat 74. Kemudian kali 10 kepada saat, anda akan mendapat 740. Kita perlu tambah kosong di sana kerana kita perlu alihkan sekali lagi perpuluhan. 10 hingga ke 3, anda akan mendapat 7,400. Dan kemudian 10 ke 4, anda akan mendapat 74,000. Notis saya ambil perpuluhan ini dan ke 1, 2, 3, 4 tempat. 4 tempat. Jadi ini ialah bersamaan dengan 74,000. Dan apabila saya mempunyai 74 dan saya perlu alihkan perpuluhan 1 lebih ke kanan, saya perlu letakkan kosong di sini. Saya darabkan ia dengan 10. Cara lain untuk fikirkan mengenai ia, saya perlukan 10 tempat di antara digit awal dan perpuluhan. Jadi di sini saya hanya ada 1 tempat, saya memerlukan 4 tempat. Jadi 1, 2, 3, 4. Mari lakukan beberapa contoh lain kerana saya berasa lagi banyak contoh lagi anda faham dengan apa yang terjadi. Jadi saya mempunyai 1.75 kali 10 kepada negatif 3.
Ini ialah dalam notasi saintifik dan saya hanya mahu menulis nilai berangka ini. Jadi apabila anda ambil sesuatu kepada negatif kali 10 kepada kuasa negatif, anda alihkan perpuluhan ke kiri. Jadi ini ialah 1.75. Jadi jika anda lakukan ia kali 10 kepada negatif 1, anda akan bergerak 1 ke kiri. Tetapi jika anda kali 10 kepada negatif kuasa 2, anda akan bergerak 2 ke kiri. Dan anda perlukan kosong di sini. Dan jika anda kali 10 kepada negatif 3, anda akan bergerak 3 ke kiri. Dan anda perlu menambah lagi 1 kosong. Jadi anda ambil titik perpuluhan ini dan gerak 1, 2, 3 ke kiri. Jadi jawapan kita akan menjadi 0.00175 ialah sama saja dengan 1.75 kali 10 kepada negatif 3. Dan cara lain untuk memastikan anda mendapat jawapan yang betul ialah jika anda mempunyai 1 di sini, jika anda mengira 1, 1 termasuk kosong yang ke kanan perpuluhan perlu menjadi sama dengan eksponen negatif di sini. Jadi anda mempunyai nombor 1, 2, 3 di belakang perpuluhan. Itu perkara yang sama kepada negatif kuasa 3. Anda melakukan yang ke 1000. Yang ini yang ke 1000 di sini. Mari lakukan dengan contoh yang lain. Sebenarnya, mari campurkan ia. Mari lakukan dengan sesuatu yang ditulis dalam angka dan kemudian tuliskan ia dalam notasi saintifik. Jadi, katakan saya mempunyai RM120,000 dan itu hanyalah nilai berangka dan saya mahu menulisnya dalam notasi saintifik. Jadi, ini saya boleh menulis sebagai saya ambil nombor permulaan 1.2 kali 10 kepada dan saya hanya mengira berapa banyak digit di belakang digit permulaan. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi 1.2 kali 10 hingga ke 5. Dan jika anda mahu mendalami mengapa ia masuk akal, 10 hingga ke 5 ialah 10,000. Jadi 1.2, 10 hingga ke 5 ialah 100,000. Jadi ianya 1.2 kali 1, 2, 3, 4, 5. Anda mempunyai 5 kosong. Itu ialah 10 hingga ke 5. Jadi 1.2 kali 100,000 akan menjadi 120,000. Ia akan menjadi 1 dan 1.5 kali 100,000 jadi 120. Jadi mudah-mudahan itu akan tenggelam. Jadi mari lakukan lagi satu. Katakan nilai nombor ialah 1,765,244. Saya ingin menulis ini dalam notasi saintifik. Jadi saya ambil digit awalan 1, letakkan tanda perpuluhan yang selebihnya ke belakang perpuluhan 7,65,244. Dan apabila anda mengira terdapat berapa banyak digit di antara digit permulaan, saya rasa anda boleh bayangkan tanda perpuluhan yang pertama kerana anda mempunyai nombor terus menerus di sebelah sini. Jadi di antara digit awalan dan tanda perpuluhan dan anda mempunyai 1, 2, 3, 4, 5, 6 digit. Jadi ini kali 10 kepada yang ke-6. Dan 10 kepada yang ke-6 ialah 1 million. Jadi ini ialah 1.765244 kali 1 million iaitu masuk akal. Secara kasar 1.7 kali million ialah secara asasnya 1.7 million. Yang ini lebih sedikit dari 1.7 million. Jadi ia masuk akal. Mari lakukan lagi satu. Bagaimana saya menulis 12 dalam notasi saintifik? Langkah yang sama. Ia bersama dengan 1.2 kali kita hanya mempunyai digit 1 di antara 1 dan tempat perpuluhan atau titik perpuluhan. Jadi ia ialah 1.2 kali 10 kepada kuasa 1 atau 1.2 kali 10.
Ya, ialah sudah tentu bersamaan 12. Mari lakukan beberapa contoh di mana kita mengambil 10 kepada kuasa negatif. Jadi katakan kita mempunyai 0.00281 dan kita ingin menulis ini dalam notasi saintifik. Jadi apa yang anda lakukan ialah anda hanya perlu fikir berapa banyakkah digit di sana termasuk nombor awalan dalam nilai. Jadi apa saya masukkan ialah kira 1, 2, 3. Jadi perpuluhan 1, kita alihkan perpuluhan 1, 2, 3 tempat. Jadi satu cara anda yang boleh fikirkan ialah untuk menggerakkan perpuluhan kepada 3 tempat, anda perlu darabkan ia dengan 10 yang ketiga. Tetapi jika anda darabkan sesuatu dengan 10 kepada yang ketiga, anda menukar nilainya. Jadi kita juga perlu darabkan dengan 10 kepada negatif 3. Hanya dengan cara ini anda tidak akan mengubah nilai, betul? Jadi saya darabkan dengan 10 kepada 3 kali 10 kepada negatif 3. Tolak 3 ialah 0. Jadi ini hanyalah seperti mendarabkannya dengan 1. Jadi yang ini akan bersamaan dengan, jika saya ambil perpuluhan dan saya gerakkan ia 3 tempat ke kanan, bahagian di sini akan menjadi bersamaan dengan 2.81. Dan kita tinggal dengan yang ini. Kali 10 kepada negatif 3. Sekarang, cara paling cepat untuk lakukan ialah lihat. Biar saya kira, termasuklah angka awalan, berapa banyak tempat saya ada belakang perpuluhan. 1, 2, 3. Jadi, ia akan menjadi 2.81 kali 10 kepada negatif kuasa 1, 2, 3. Mari lakukan lagi satu seperti itu. Biar saya naikkan ke atas ini. Mari lakukan lagi satu seperti itu. Katakan saya mempunyai 1, 2, 3, 4, 5, 6. Berapa banyak kosong saya ada dalam masalah ini? Saya hanya akan mereka sesuatu. 0, 2, 7. Dan anda mahu menulis itu dalam notasi saintifik. Dan kira semua, anda kira semua digit belakang perpuluhan. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi ini akan menjadi 2.7 kali 10 kepada 10 kepada negatif kuasa 8. Sekarang mari lakukan lagi satu di mana kita mulakan dengan nilai notasi saintifik dan kita mahu ubahkan kepada nilai berangka. Hanya untuk campurkan ia. Jadi katakan anda mempunyai 2.9 kali 10 kepada negatif kelima. Jadi salah satu caranya ialah nilai permulaan ini tambah semua kosong yang ke kiri tempat perpuluhan akan ada 5 digit. Jadi anda mempunyai 2 dan 9 dan kemudian anda akan mempunyai 4 lagi kosong. 1, 2, 3, 4 dan anda akan mempunyai perpuluhan. Dan bagaimana saya tahu 4 kosong? Oleh kerana saya mengira ini ialah 1, 2, 3, 4, 5. Tempat di belakang perpuluhan termasuklah nombor awalan. Dan jadi ianya ialah 0.00002. Dan hanya untuk mengesahkan, lakukan teknik yang lain. Bagaimana saya menulis ini dalam notasi saintifik? Saya mengira semua digit, semua awalan kosong di belakang perpuluhan termasuklah awalan nombor bukan sifar. Jadi saya mempunyai 1, 2, 3, 4, 5 digit. Jadi ianya ialah 10 kepada negatif 5. Dan ia akan menjadi 2.9 kali 10 kepada negatif 5. Dan sekali lagi, ini bukanlah sebarang ilmu hitam.
Ini sebenarnya masuk akal. Jika saya mahu dapatkan nombor ini kepada 2.9, apa yang saya perlu lakukan ialah gerakkan pukulan kepada 1, 2, 3, 4, 5 tempat seperti itu. Dan untuk dapatkan pukulan bergerak ke kanan dengan 5 tempat, katakan dengan 0, 0, 0, 0, 2, 2, 9. Jika saya darabkan ia dengan 10 yang kelima, saya juga perlu darabkan ia dengan 10 kepada negatif 5. Jadi saya tidak mahu menukar nombor itu. Yang di sini hanya darabkan sesuatu dengan 1. 10 yang kelima kali 10 kepada negatif 5 ialah 1. Jadi yang di sini akan menggerakkan, yang di sini akan menggerakkan pukulan 5 ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5. Dan, jadi ini akan menjadi 2.5 dan kemudian kita akan ditinggalkan dengan kali 10 kepada negatif 5. Bagaimanapun, mudah-mudahan anda mendapati bahawa latihan saintifik notasi berguna.